Okay. Assalamualaikum dan selamat petang. Hari ini kita akan sambung Form 5 Chapter 3, iaitu redox. Kita akan cek bahagian elektrolitik dan chemical cells. Okay. So ni ada konsep electrochemistry yang sepatutnya dah belajar waktu Form 4. Okay, so electrolytic and chemical cell ni, reaction yang berlaku dalam kedua-dua sel ni ialah redox reaction, dan dia mempunyai redox, merupakan redox reaction yang melibatkan pemindahan elektron. Dan pemindahan elektron ni pemindahan elektron yang jarak jauh. So kalau ingat awal-awal bab ni, dia ada cakap pasal redox reaction dari segi apa-apa jenis kan. Okay, so ada yang ada empat jenis. One of it elektron. So elektron ni sama ada kita track apa pindah secara biasa atau pindah jarak jauh. So electrolytic and chemical cell ni dia pemindahan elektron jarak jauh. Okay. Lepas tu apa yang nak kena ingat lagi dalam apa berkaitan dengan redox dalam electrolytic and chemical cell ni. Okay. So kena ingat yang pengoksidaan berlaku kat anode. Penurunan berlaku kat katod. Tetapi kalau bahasa Inggeris senang sikit, reduction at katod. And then kita boleh ingat dia punya macam mnemonic dia, red cat, iaitu reduction at katod. Okay. So penurunan berlaku kat katod. Okay, so first kita check lah pasal sel elektrolitik ni. Okay. Siapa yang ingat yang siapa yang pernah nampak gambar ni rajah apa rajah dalam slide ni ataupun macam sama-sama pernah nampak. Okay, so should be dah pernah jumpa sebelum ni. Okay, so sel elektrolitik ialah apa sejenis litar yang kita ada sumber tenaga power source. So kita pasang power source ni apa yang ada terminal semua tu, either bateri ke apa bateri sel kering ataupun apa-apa jenis. So kita akan sambungkan dekat dua elektrod yang tak bertindak balas, dan elektrod tu kita masukkan ke dalam bika yang mengandungi electrolyte. Okay, so apa and then contoh apa contoh elektrod yang tak yang inert ni yang apa inert elektrod ni contoh dia karbon dengan platinum. Okey, so karbon dengan platinum ni dia takkan berlakunya apa reduction or oxidation dekat karbon atau platinum tu. Okey, tetapi yang berlakunya oxidation dengan reduction ion yang dalam electrolyte. Okey, so dalam ni reaction katod, and then kita boleh tahu dia punya terminal tu macam mana, kita tengok terminal dekat power source tu. Okay, so kat sini kita tengok terminal yang ada dekat sumber tenaga elektrik ni. Okay, so kalau ni negatif, automatik kat elektrod kat sini pun negatif. Okay, and then ni positif, yang ni pun positif. So yang kita kena tahu dalam ni apa dalam sel ni kita convert tenaga elektrik kepada tenaga kimia. Okey, so, tenaga elektrik datang daripada sumber elektrik ni. Okey, dan sumber elektrik ni yang mengalirkan arus dalam dalam litar. Okey, so arus keluar daripada apa terminal negatif masuk dalam salah satu daripada elektrod tu. So dalam kes gambar ni kita pakai elektrod karbon. Okay. So kat sini ada berlaku ada berlaku sesuatu yang menyebabkan ada certain ion dalam sodium chloride ni melekat pergi ke sini, ion yang lagi satu melekat kat sini. Okay. And then disebabkan ni kita
kita tukarkan, kita berlaku chemical reaction disebabkan ada pengalihan arus daripada sumber tenaga elektrik kat sini. Okay, jadi sebab itulah dia punya tenaga yang diubah daripada tenaga elektrik kepada tenaga kimia. Okay, so kita tengok proses sel elektrolitik ni. Okay, so dalam elektrolitik sel ni, electrolyte iaitu cecair yang kita letak dalam bika tu ialah aqueous ionic compound. So ionic compound yang dilarutkan. So bila ionic compound dilarutkan, dia ada free moving ions. Okay, so kalau ingat balik dalam form 4, properties of ionic and covalent compound yang kita akan belajar dalam pukul 5 nanti, ionic compound dia boleh mengalihkan elektrik dalam either aqueous or molten state. Okay, so dalam either bila dilarutkan dalam cecair ataupun bila dileburkan dalam molten state tu. Okay, so untuk electrolytic cell kita apa lagi best pakai aqueous lah, dia lagi senang apa pengaliran arus elektrik tu lagi cepat. Okay, so electrolyte ni ialah ionic compound aqueous yang mengandungi free moving ion. Okay, sebab dia dah aqueous, ion dia boleh bergerak-gerak. And then arus yang datang daripada sumber ni menyebabkan ion dalam electrolyte ni dia gerak ke elektrod yang bertentangan. So satu gerak elektrod elektrod negatif kathod, satu lagi gerak ke elektrod positif anode. Okay, so yang gerak ke anode apa? Anion. Anion ni apa? Kena ingat balik. Okay, so kalau ikut sini anion, dia hilang elektron dekat anode tu. Anode tu positive charge tau. So anion dia hilang elektron. Okay, so kalau anion ialah ion yang anion tu ion, dia hilang elektron. So dekat elektrod, and then dia akan jadi dia punya atom balik. So anion ni dia hilang elektron, dia akan jadi atom balik. So ibarat dia negatif ion. Okay, dia hilang elektron, dia akan jadi kan, elektron ni dah masuk balik dalam nita. Okay, so dia akan jadi atom. So anion which is negative ion akan jadi atom. Maksudnya elektron ni akan mengalir dalam apa, gerak ke arah kathod melalui wire external circuit ni. Okay, so kat sini kan positif kan. So kat sini anode. Okay, so anion akan gerak ke sini. So dalam segi sodium chloride ni, anion dia chloride lah. Okay, so Cl- gerak kat sini. So ada negatif ion, dia attract dekat positif terminal. So dekat anode. So kat sini lepas elektron mengalir dalam ni, dalam litar. Okay, so elektron mengalir dalam litar. So kat sini akan berlakunya oxidation berlaku kat sini. Klorin hilang elektron, dia akan jadi chloride ion hilang elektron, dia akan jadi chlorine gas. So kat sini akan keluar buih-buih semua benda ni. Okay, so elektron mengalir melalui apa, melalui wire ke arah kathod. So elektron masuk kat kathod ni balik. Okay, so kathod ni since kathod ni dia negatif terminal, so kat ion yang positif ni dia akan pergi ke arah kathod, dia akan terima elektron daripada kathod dan ini menyebabkan kat ion ni dia akan jadi atom balik. Okay, so ibarat macam apa, kita ada kat sini sodium, so sodium plus campur elektron untuk jadi sodium atom. Okay, so nanti banyak lah sodium atom apa, sodium metal melekat dekat carbon elektron ni. Okay, so bila berlakunya macam ni kan dekat electrolytic cell ni, since kita dah pisahkan sodium chloride jadi sodium solid dan chlorine gas. Okay,
kita basically decompose electrolyte ni. Jadi macam contoh dalam electrolyte tu dia akan apa, air electrolyte tu akan berkurangan. Okay, so, sebab sodium akan jadi sodium ion akan jadi sodium atom, and then chloride akan jadi chlorine gas. Alright, so bilangan electrolyte ni akan berkurang sampailah sampai habis lah. Okay, so tu electrolytic cell, and then fungsi electrolytic cell ni sebenarnya nak extract metal daripada apa? Nak extract metal daripada solution. Okay, kalau ingat balik sebelum ni, okay, kat sini contoh kan, ni sodium. Okay, so metal yang reaktif ni dia perlukan reduction yang kuat, so kita boleh dapat metal ni. Okay, so metal ni sodium dalam contoh tadi, kita kena guna electrolysis untuk nak extract metal ni. Okay, so tu bab sel electrolytic. Function dia nak tarik apa, nak tarik metal daripada dia punya apa, daripada dia punya ionic compound dia, ataupun kira daripada ore ni pun betul juga. Tapi si kita tengok sodium yang kita boleh tarik sodium daripada sodium chloride, so macam inilah dia punya sebab dia. Okay, dan boleh tarik potassium, calcium, magnesium dan aluminium sekali guna electrolysis. So far ada soalan apa tentang elektrolitik ni? Alright. Okay. So kita move masuk bahagian yang kedua, iaitu chemical cell ataupun nama lain dia voltaic cell ataupun apa voltaic cell lah senang. Okay, ataupun galvanic cell, macam tu nama dia. Okay, so dalam cell ni galvanometer ataupun apa-apa jenis barang elektronik yang memerlukan tenaga. Okay, contoh ni boleh galvanometer ni just nak detect voltage je. Okay, so ataupun kita boleh letak mentol kat sini. Okay, dekat ganti voltmeter ni. Right, so kita pasang galvanometer ataupun mentol dekat dua elektrod yang berbeza. And then elektrod tu kita masuk dalam beaker yang ada electrolyte. Okay, so elektrod yang kita ambil ni, yang berbeza ni, kita pilih daripada electrochemical series. Yang electrochemical series dengan reactivity series yang cikgu tunjuk tadi tu, yang kita belajar minggu lepas, dia punya susunan dia lebih kurang sama je. Alright, so and then dua-dua metal ni mesti metal, dia bukan apa, memanglah metal. Maksudnya dia, biasanya kita ambil yang dalam electrochemical series ataupun ECS, yang mana kita akan dapat voltage yang lagi tinggi kalau kita pilih dua metal yang jarak dia jauh dalam ECS. Kan tadi kita ada ada yang sodium kat atas kan, sodium, potassium, magnesium, aluminium semua tu. Lepas tu kat bawah ada copper, silver dan yang lain-lain tu. Okay, so kalau kita ambil satu atom daripada atas ni dengan satu atom dari bawah ni, manakan jarak dia jauh, dia punya nilai voltage dia tinggi. Okay, tapi kalau kita ambil contoh copper dengan silver, okay, copper dengan silver jarak dia dekat je dengan dalam electrochemical series. Jadi sebab jarak dia dekat, voltage yang dihasilkan daripada dua-dua electrode copper dengan silver ni dia kecil. Tapi kalau kita pairing either one of them dengan sodium, dia punya voltage dihasilkan lagi tinggi. So
Lagi satu, disebabkan kita dapat tenaga elektrik daripada apa? Daripada electrolyte dan electrochemical series ni. Jadi perpindahan tenaga dalam ni daripada chemical ke electrical. Jadi kita supply power ke inner voltmeter ni ataupun kepada mentol. Alright, so tu chemical cell. So ni proses yang berlaku dekat dalam chemical cell. Okay, so chemical cell ni kita akan pair, apa yang berlaku, kita pairingkan dua metal dalam ECS, electrochemical series. So apa, logam yang kedudukan dia tinggi dalam electrochemical series akan jadi negatif terminal. Okay, dia jadi negatif terminal, dia akan release elektron untuk jadi ion. So contoh kalau kita ada kat sini metal tadi saya dekat negatif terminal. So kat sini kita siap, kat sini magnesium, kat sini copper lah. So, okay. Kat dalam ni kita ada electrolyte, kita letak copper sulfate lah. Copper 2 sulfate. Copper sulfate macam tu, okay. So apa-apa electrolyte yang ada copper. Okay. So apabila kita dah masukkan apa, kita pasang litar tu, so yang metal yang lagi tinggi dalam ECS akan jadi negatif terminal, lepaskan elektron, jadi akan berlakunya penghakisan logam. So logam yang negatif ni kan, dia akan jadi so kalau ni magnesium, half equation, dia akan jadi magnesium ion. Okay, so elektron akan keluar daripada negatif terminal ni, okay, masuk dalam litar, and then magnesium ni akan jadi magnesium ion kan. Okay, so magnesium rod ni dia akan hakis lah, so akan lagi banyak magnesium jadi jadi ion, semakin mengecil lah magnesium metal ni. Alright, so elektron pergi ke metal plate lagi satu melalui wire. Lepas tu metal yang lagi rendah dalam ECS akan jadi positive terminal. Okay, yang mana dia akan elektron ni akan apa? Elektron ni akan react dengan positive ion yang dalam electrolyte. Okay, so dia tak react dengan positive ion daripada sini. Okay, dia react dengan positive elektron dalam electrolyte. So tadi kalau cikgu letak electrolyte tadi macam copper sulfate ke, okay, dia akan react dengan copper copper ion dalam electrolyte. Okay, so nanti kalau contoh ni copper, dalam electrolyte ni ada copper, nanti copper ni akan menebal lah dekat apa dia punya, apa dekat dia punya copper electrode ni. Okay, so nampak lah apa, copper is deposited, kita tulis ataupun berlakunya apa, copper melekat dekat copper rod tu, ataupun kita cakap copper rod tu dia menebal sebab copper dengan copper kan, so benda yang sama, boleh cakap dia jadi tebal. Okay, so dalam ni itu proses dalam chemical cell. Okay, so dalam chemical cell, negatif terminal ialah anode, positive terminal cathode. Okay, so anode dekat sini, anode ialah negatif, kat sini cathode. Tetapi yang konsisten, reduction still berlaku dekat cathode. Apa itu reduction? Reduction ialah gain in electron. Okay, so copper ion dia gain electron untuk jadi copper atom dekat sini. So maksudnya electrolyte ni ada copper, so cation iaitu positive ion dalam electrolyte, dia akan gain electron dekat apa, dekat copper metal ni. So copper metal ni akan jadi copper metal ni ialah cathode. Okay, so cathode yang reduction still berlaku kat cathode, cuma beza dia dengan electrolytic cell, cathode dalam electrolytic cell dia negatif, cathode dalam chemical cell dia positif. Okay, so tu beza dia.
Alright, and then kalau ada application-application chemical cell ni mesti banyak ah dalam bateri. Okay, so chemical cell kita guna tenaga kimia untuk menghasilkan tenaga elektrik. Application dia apa? Accumulator dalam kereta, sel kering, so bateri dalam telefon tu apa? Yang lithium ion, nickel cadmium. So semua bateri-bateri yang ada bahan kimia dalam tu kita guna apa? Chemical cell. Okay, so itulah dia proses dalam chemical cell dengan electrolytic cell. Ada apa-apa soalan nak tanya ataupun nak ulang mana-mana? So homework untuk topik ni book B muka surat 114-115. Okay, so kita boleh kira settle lah topik chapter 3 redox. Okay, so ni subtopik yang terakhir kita dah settle. Okay, so alright, so kalau apa, kalau tak ada soalan, kita boleh tangguh ke lepas raya. Okay. Ataupun siapa yang nak recap balik form 4 punya topik, boleh stay sampai form 4. Nanti kita sambung yang form 4 punya chapter. Alright. So, thank you for joining. Assalamualaikum. Selamat petang. Selamat berbuka. Selamat hari raya. Okay. Jumpa lagi dalam 40 minit, apa, setengah jam ataupun jumpa lepas raya.